fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round one. Fight. Yeah.
KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. What did you do?
KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO.